Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, apa khabar rakan-rakan sekalian? Alhamdulillah. Hari ini kita dapat kembali bersiaran dalam sesi US stock market. Beberapa update yang kita akan cuba go through sama-sama insyaAllah hari ini. Menjelang pembukaan ataupun opening bell bagi pasaran di Amerika Syarikat. Okay, so di depan saya sekarang ni adalah trading platform UOB Kehyen yang juga mempunyai akses kepada global stocks market, dan yang saya sedang buka ni ialah bagi pasaran Nasdaq. Dan kita menantikan the opening bell bagi pasaran Nasdaq dan juga New York Stock Exchange menjelang pukul 9.30 malam nanti. Okay, so mari kita go through sama-sama apakah perkara-perkara yang telah berlaku dan juga apakah yang akan berlaku berkenaan dengan stock market di Amerika Syarikat. Okay, so seperti biasa kongsikan video ini agar lebih ramai rakan-rakan kita dapat turut serta insyaAllah. Okay, so sekarang ni sedang berlakunya pre-market opening. Okay, so pre-market opening untuk US market ni lebih awal. Dia lebih awal, I think 4 jam sebelum dia dah start untuk pre-opening menjelang opening bell pukul 9.30 malam nanti. Okay, so dia ada dua masa mengikut daylight saving time bagi kita di Malaysia. So ada period yang bermula 9.30 dan ada period 6 bulan pukul 9.30, ada 6 bulan lagi pasaran US bermula pukul 10.30 malam bagi negara kita. Okay, so bagi waktu dia samalah, maintain cuma kita sebab ada daylight saving time tu, so kita ada perubahan sikit. So sekarang untuk tempoh masa sekarang pasaran akan dibuka pukul 9.30 malam. Okay, so pre-openingnya telah berlaku, telah dibuka lebih awal, memandangkan pasaran US ni amat terkenal di seluruh dunia. So dia punya opening pre-opening lebih awal. Di bursa kita pre-opening lebih kurang 30 minit lebih awal. Okay, untuk pre-closing lebih kurang 15 minit ataupun 30 minit. Tapi untuk pasaran saham di US, okay, so lebih awal lagi, 4 jam lebih kata saya, lebih daripada 4 jam lah untuk pre-openingnya. Okay, so mari kita lihat di trading platform UOB ni, anda boleh klik dekat bahagian research untuk kita buka berkenaan dengan US report. Okay, so apa yang kita nak tengok hari ini berkenaan dengan US report a day ahead, apakah laporan yang dikeluarkan oleh Refinitiv. Kita ambil yang bertarikh 14 hari bulan Jun 2022. Report ini as of yesterday, tapi dia publish hari ini. Okay, so mari kita lihat reportnya. Anda boleh download di trading platform UOB. Dia just log in, klik pada research dan klik pada daily report. Okay, so stock report is spesifik untuk stock mana anda nak baca reportnya. Okay, untuk daily report ni kita boleh dapat gambaran apa yang berlaku di pasaran US market. Okay, saya download lah dia kecil pula kalau kat sini. Okay, so mari kita lihat. Okay, so ni adalah reportnya. Dipublish untuk Wednesday June 15, Jun 15 tahun 2022. The day ahead. Pertama berkenaan dengan market recap. Pada pukul 4 ET, the S&P 500 ended lower ahead of the key policy statement from the Fed, with investor pricing in a higher than expected rate hike. Ini kita akan bincangkan lebih lanjut sebentar lagi berkenaan dengan new revised interest rate. Sebelum ini mungkin kita berkatakan berkenaan interest rate mungkin akan naik 50 basis point, tetapi berdasarkan maklumat yang terbaru daripada beberapa investment bank, kemungkinan besar akan ada peningkatan daripada anggaran awal 50 basis point tadi.
Okay, so investor dah start pricing in lebih awal kebarangkalian interest rate yang lebih tinggi. So itu antara punca ataupun faktor yang menyebabkan pasaran saham US semalam ditutup rendah. Bagi pasaran utama seperti S&P 500, okay, Nasdaq dan juga of course DJI Index sama-sama semua mengalami kemerah-merahan, okay. Treasury yield rose, okay, manakala pada masa yang sama treasury yield meningkat. Gold prices fell as the dollar edged higher and oil price slip, so harga emas jatuh sedikit dan juga oil price juga jatuh kurang daripada 120 kalau kita perhatikan semalam mungkin touch almost 100 more than 120 US dollar per barrel, dan currently dia dah slip ke bawah sedikit. Okay, so inilah antara indeks-indeks utama yang ditutup semalam, okay, untuk DJI, Nasdaq, S&P 500 dan lain-lain. Anda boleh baca dekat sini. Okay, bawah ni diberikan treasury yield, kemudian foreign exchange, kemudian commodities dan juga top gainers bagi S&P 500. Antaranya FedEx, Oracle dan juga CF Industries Holding Berhad, Berhad untuk Malaysia saja, Incorporated, INC. Oracle antara penyumbang utama kenaikan semalam. Dia meningkat lebih kurang 10% peningkatan. Okay, I think pre-opening of Oracle peningkatan almost 30% apabila quarter report yang terbaru bagi Oracle dikeluarkan melebihi estimates analyst, maka mendapat satu demand yang luar biasa daripada para traders dan juga investor apabila Oracle mencatatkan keuntungan melebihi daripada jangkaan awal. So itu antara penyumbang Oracle semalam yang mengeluarkan annual report, quarter report mereka. Dan antara top losers adalah Baxter International Pool Corporation, American Water Works Company Incorporated. Okay. Tajuk lain antaranya berkenaan dengan US Commerce Department is expected to report retail sales rising 0.2% in May after advancing 0.9% in the previous month. Okay, so ada lagi peningkatan retail sales bagi pasaran US apabila data bulan Mei tahun 2022 bakal dikeluarkan nanti. Ini bagi retail sales excluding automobiles, gasoline, building materials, food services and retails. So ini selain daripada automobiles, gasoline, minyak, buildings material dan juga food and services. Okay. Ini key economic events yang akan yang bakal dikeluarkan. Okay, pukul 8.30 tadi dia dah keluarkan NY Fed Manufacturing for June, import price untuk Mei dan lain-lain ada berdata kat sini. Okay. Apa lagi yang di-mention dekat sini? Berkenaan dengan business inventories likely to have advanced 1.2% in April after increasing 2% in March. Okay, so business inventory juga mengalami peningkatan. Import prices are expected to have increased 1.1%. Meningkat lagi import prices apabila kita tengok chart sebelum ni. Memang ada peningkatan yang cukup drastik daripada segi import prices untuk pasaran Amerika Syarikat, untuk ekonomi Amerika Syarikat. After remaining flat in the earlier months, export prices are likely to have risen 1.3% in May after rising 0.6% in the previous month. Okay, so banyak angka-angka yang mengalami peningkatan. Import kemudian export juga mengalami peningkatan. The National Association of Home Builders Wells Fargo Housing Markets Index is expected to have inched down to 68 in June from the reading 69 in the earlier month. Okay, so untuk housing market index mengalami penurunan, dijangkakan mengalami penurunan.
Citibank. Kemudian dalam perkembangan lain, Citibank Group Global Head of Markets and Morton expected to speak at the Morgan Stanley US Financial Payments and CRE Conference. So Morgan Stanley nak ada satu conference, so banyak juga key players, orang-orang besar dalam industri financial yang akan berucap di sana. Kemudian Brazil Central Bank expected to raise interest rates to 13.25%. Wow. Okay, so Brazil punya Central Bank dia akan meningkatkan lagi dia punya interest rate daripada 12.75 kepada 13.25%. Tinggi. Meanwhile, Brazil IGP 10 inflation index expected to have increased, juga meningkat. Brazil berkenaan dengan inflation is the main topic today. Berkenaan dengan inflation di seluruh dunia mengalami masalah yang sama. Kemudian bawah ni dia bagi kita gambar. Okay, this is a shipping container yard dekat California. Okay. Seterusnya di bahagian market monitors. Apa yang ada dekat market monitors ni? Okay. The S&P 500, dia cerita kat sini, S&P 500 ended lower as the index was unable to bounce from the sharp sell of its prior session with a key policy statement from Federal Reserve on deck that will reveal how aggressive the central bank policy path will be. Expectation, okay, so S&P 500 tadi kita dah beritahu, mengalami penurunan. Antara faktornya adalah jangkaan central bank akan mengambil langkah yang lebih agresif bagi menangani inflation dengan meningkatkan dia punya interest rate. Expectation had largely been predicting the Fed will hike by 50 basis point. Ini sebelum ini jangkaannya adalah 50 basis point at the conclusion of its meeting on Wednesday. Okay, so meetingnya adalah pada hari Rabu. Okay, so however expectation that the 70 basis point hike was on the table have been growing after Friday higher than expected consumer price index ataupun CPI data for May. So jangkaan ini diubah apabila berlakunya CPI index meningkat. Jadi mereka menjangkakan Federal Reserve akan mengambil langkah yang lebih agresif dengan meningkatkan interest rate dengan lebih tinggi. Okay, so seterusnya okay, so in addition, the report from the Wall Street Journal on Monday and forecast from several banks, including JP Morgan and Goldman Sachs, signaling of 75 basis point. Okay, ini antara bank yang menjangkakan peningkatan 75 basis point daripada jangkaan awal 50 basis point. Strengthen that belief. Okay, it is certainly where the consensus is moving to, not entirely, but it has been a very quick move from 50 basis point to 75% in a term of market sentiment, said team riskier senior portfolio strategies at the Ingle and Cinder in New York. The Fed may have encountered that talk, and it could even force the Fed hands to do it, because there will be disappointment now if the Fed didn't do 75. The Dow Jones Industrial Average fell, S&P 500 fell, and Nasdaq added 0.1%. Okay, so jangkaan kita nantikan berapakah peningkatan atau penurunan mungkinlah tidak mungkin. Okay, so bukan kebarangkalian yang tidak berlaku, tetapi adalah lebih kepada peningkatan interest rate sebab sekarang ni memang tengah rendah. Dan sebelum ini Fed ataupun Federal Reserve telah memberitahu bahawa mereka akan meningkatkan kadar interest sebanyak beberapa series. So hari ini kita nantikan berapakah kadar sebenar interest rate yang bakal dinaikkan di US. Okay, so untuk Malaysia kita bakal mengetahui berapakah the latest interest rate apabila Bank Negara bersidang ada Monetary Policy Committee meeting yang dijangkakan akan berlangsung pada bulan
bulan Julai kalau tidak silap saya. So sebelum ni bulan Mei, so next is untuk monetary policy meeting adalah pada bulan Julai I think around early of July, sekitar mungkin 6 atau 7 hari bulan. Nanti kita akan tahu berapakah interest rate yang terkini bagi Malaysia. Okay, so Bank Negara akan ada beberapa lagi siri monetary committee meeting, monetary policy committee meeting, ada berbaki lagi 3 kali pada bulan Julai, kemudian bulan September, dan juga yang terakhir untuk tahun ni pada bulan November. Okay, so kita ada 3 kali lagi. So sama-sama kita nantikan berapakah kadar interest rate untuk tahun ini. Dan yang terdekat adalah untuk bulan Julai. So sebulan, lebih kurang sebulan selepas Federal Reserve di US menentukan kadar terkini interest rate mereka. Okay, so jika meningkat, of course kalau interest rate di Malaysia juga meningkat, maka sudah tentulah komitmen sekiranya anda mempunyai financing dan sebagainya juga akan dijangkakan meningkat lah. So itu of course. Tapi yang bagus ni kalau anda mempunyai fixed income investment, okay, juga akan dijangkakan meningkat. Right. So itu antara perkara yang sangat dinantikan hari ini. Berapakah kadar terkini interest rate bagi pasaran, bagi negara US. Okay. Kemudian kita sambung on the US Treasury yield climb to their highest level in the decades as investor raise bets that the Federal Reserve will hike rates by 75 basis point when it's conclude its 2 days meeting. Okay. So, so Treasury yields juga akan dijangkakan meningkat sekiranya interest rate meningkat. Saya kata tadi, kalau ada fixed income, ada fixed income asset, maka ia adalah satu yang positif terhadap peningkatan interest rate. So, banyak investor yang subscribe I think kepada Treasury yield ni. Economist update that their rate hike forecast after Wall Street Journal article on Monday said, okay, so sama tadi dijangkakan 75 basis point. Inilah nombor terbaru mengikut konsensus, tapi bukan semualah. Maknanya bukan betul-betul naik 75%. So masih ada yang angka 50, masih ada angka 75. But the consensus punya estimate peningkatan kepada 75 basis point. Okay, banyak okay. Benchmark 10 years Treasury notes were down 28.32 to year 3.472. Tadi yang dekat data atas boleh dapat ada yang 3 tahun, ada 5 tahun, 10 tahun ada 30 tahun pun ada Treasury notes The dollar edged higher against basket of currency as trader braced for the aggressive rate hike from the US. Okay. Oil prices fell on fear of US Federal Reserve will surprise market with a higher than expected rate hike. Okay, so semua market tempias apabila rumours berkenaan dengan, bukan rumours, estimate terbaru berkenaan dengan interest rate dijangka melebihi daripada jangkaan awal. So bukan sekadar stock market, tetapi juga in term of foreign exchange, oil prices juga mengalami tempian sama ada Brent ataupun US Texas Intermediate. Okay. Begitu juga dengan gold. Okay, bond trading as the dollar resume its climb, eroding bullion safe haven appeals on investor bet of aggressive rate hike by the US Federal Reserve. Spot gold fell 0.6%, while US gold futures were down 1.17%. The main thing driving gold right now is anticipations of a very aggressive Fed when it comes to rates tomorrow, given the recent inflation data, said Bob Habenkin, senior market strategist at RJO Futures. Okay, so ini adalah apa yang berlaku di pasaran Amerika Syarikat untuk semalam, dan benda yang utama sedang dinantikan ketika ini adalah berapakah interest rate terkini oleh Federal Reserve. Mungkinkah peningkatannya 50 basis point, atau mungkinkah 75
basis point. So, sama-sama kita nantikan. Okay. Kemudian perkembangan lain berkenaan dengan Coinbase, dia nak slash pekerja 1,100, dia nak downsize 1,100 pekerjanya ataupun lebih kurang 18% daripada workforce. So ramai juga pekerja dia ni, Coinbase ni. Okay. Ini berkenaan dengan kripto lah. Kemudian FedEx rises dividends at directors in agreement with DE Shaw. Okay, so FedEx antara yang meningkat semalam sahamnya, top gainers in term of percentage yang tertinggi di atas Oracle, FedEx. Kita baca sikit, US parcel delivery firm FedEx Strike. Ini FedEx tahu yang antara tu lah parcel macam kita pos laju DNT tu lah. To ease FedEx tries to ease pressure from the hedge fund DE Shaw by adding 2 directors to its board and raising the quarterly dividend by more than 15%. Oh, okay. So ada peningkatan 50% dia punya dividend, quarterly dividend dia. Move that sent its share soaring. The agreement with the DE Shaw also give the investment firm, which has a stake of less than 1% in FedEx, say in the appointment of third director at a later date. The dividend raise has long been planned and was designed to help boost the share price, said sources familiar with discussion who declined to be named because the matter was private. Matter private pun boleh leak news ni. Okay, the new directors on FedEx board are former railroad executive Jim Vena and Amy Lane, and ex-Merrill Lynch banker who served as the director at Next Era Energy and the Jets Company. FedEx also adjusted executive compensation program to add shareholder return as an additional performance metric. Shares of the company ended 14% higher semalam. So ini antara penyumbang kenapa FedEx melonjak 14% semalam apabila mereka announce peningkatan quarterly dividend bagi shareholder mereka dan juga beberapa inisiatif dalam board mereka. Okey, seterusnya apa lagi yang menarik kita boleh perhatikan? Okey, yang lain anda boleh baca dengan lebih detail bagi anda yang mempunyai akaun CDS dengan UOB dah boleh download dan anda boleh baca benda ni. Very interesting, setiap hari dia ada. Setiap hari benda yang berbeza. Kepada anda yang belum ada akaun CDS dengan UOB, anda boleh buka, boleh kontak saya untuk saya bantu anda bagi membuka akaun CDS dan juga trading account bersama dengan UOB untuk dapatkan pelbagai features yang menarik ini. Okay. Kemudian insight analysis. Okay, apa yang menarik di sini? Canada wealth news. Okay, ni this is on the US inflation yang kita tengok sebelum ini. Okay, so untuk import prices ada peningkatan yang cukup drastik. So dan juga CPI ada peningkatan bulan Mei berbanding dengan bulan sebelumnya. So itu antara faktor yang dijangkakan menyumbang kepada peningkatan interest rate bagi yang bakal di-announce oleh Federal Reserve hari ini. Okay, so hari ini bagi US lah, kita dah tengah malam ni nanti. So esok kita nantikan. Dan page terakhir report ni adalah gambar orang makan dekat dinner in the sky di Belgium. Okay, ni baru untuk mereka lah. Kita kat Malaysia dah lama ada dinner in the sky ni. Tapi mereka mungkin di Belgium mungkin baru lah kot. Okay, so itu sedikit apa yang ada di dalam report daily report oleh Refinitiv yang anda boleh akses daripada akaun UOB anda, day ahead. So tajuk utama of course berkenaan dengan interest rate hari ini bakal di-announce sama ada 50 ataupun 75 basis point. Sama-samalah kita nantikan. Okay, so pasaran US telah pun dibuka bagi pasaran Nasdaq dan juga New York Stock Exchange pada pukul 9.30 tadi. So currently ini adalah counter-counter yang most active ataupun yang paling tinggi volume ketika ini yang sedang didagangkan. Okay, so ini antaranya Evoke Pharma, Akibia, CLR, PRSH. Okay, ni saya pun tak familiar yang ni, QQQ ni semua. Apa lagi nama-nama yang familiar yang kita biasa dengar? Amazon, okay, Excella, Creative, MDCL, Apple. Apple ni saya kat Apple Incorporated.
kemudian Sea Change International, dan lain-lain. Okay, so itu untuk pasaran Nasdaq. Pasaran Nasdaq ni of course kita tahu lebih kepada sektor-sektor teknologi. Okay, so kita lihat sebentar apa yang berlaku untuk pasaran New York Stock Exchange. New York Stock Exchange berbeza berbanding dengan Nasdaq. Ia lebih fokus kepada syarikat-syarikat blue chip, syarikat-syarikat yang besar dalam kategori consumer, dan juga household punya goods dan lain-lain lah. So Nasdaq more fokus kepada all the tech stocks dan lain-lain. Okay, so dulu dia dalam kategori growth lah, Nasdaq ni dulu dalam growth, ataupun super growth ataupun hyper growth punya company. But currently memang banyak dalam Nasdaq pun dah besar, dah jadi macam blue chip lah. Okay, ini antara syarikat-syarikat yang most aktif ketika ini di pasaran Amerika Syarikat. Okay, so anda boleh lihat di sini untuk pasaran New York Stock Exchange, dan anda boleh go through mana-mana syarikat ataupun bursa, dia panggil Stock Exchange, mana-mana Stock Exchange di seluruh dunia untuk anda laburkan, atau anda nak labur ataupun anda nak tonton. So banyak dekat sini ada this one untuk American Exchange. Banyak juga syarikat yang dalam most active currently, anda boleh go through juga di sini. Okay, so anda boleh tengok untuk US market bagi UOB Kay Hian ada MX, okay, NYSERK, kemudian ada Nasdaq dan juga New York Stock Exchange yang biasa. Okay, so ada 4 pasaran untuk US market. Yang lain-lain bursa of course ada Hong Kong Stock Exchange, kemudian untuk Shanghai, okay, SSE Shanghai Stock Exchange, dan juga untuk Shenzhen Stock Exchange. Manakala exchange yang lain, contohnya Jakarta ke, anda nak Australia ke, masih boleh, anda boleh labur di exchange tersebut. Tetapi anda perlu inform kepada remiser. So anda just inform remiser nak beli saham syarikat mana, berapa unit dan sebagainya. So remiser yang akan tolong execute untuk anda. Okay, yang dekat sini anda boleh execute sendirilah, yang mana dia listkan kat sini: bursa, MX, NYSE, Nasdaq, Singapore, lupa tadi Singapore Stock Exchange, SSE untuk Shanghai dan juga Shenzhen. Anda boleh execute sendiri, anda tekan buy sendiri, nak sell sendiri. Cuma untuk yang tak ada dalam list ni, macam contoh Jakarta ke, anda nak di Russia ke, anda nak pergi ke Australia punya Stock Exchange ke, dekat UK, anda minat syarikat kat UK, ataupun dekat Brazil ke mana-mana yang anda tak ada dalam ni, so anda just inform kepada remiser dan remiser akan tolong executekan anda punya buying ataupun selling anda. So yang ada list, anda boleh execute sendiri. Yang tak ada tapi anda berminat nak beli, anda boleh inform kepada reminders, no problem. Okay, so itu adalah kelebihan ataupun added value yang diberikan oleh UOB Kay Hian. Sekiranya anda berminat untuk membuka akaun bersama dengan UOB Kay Hian, anda boleh contact saya untuk saya bantu anda bagi membuka akaun bersama dengan UOB Kay Hian. Okay, dan dapatkan kelebihan-kelebihan yang ada ni. Okay, sekiranya anda dah ada akaun tapi dengan broker lain, anda nak buka dengan UOB, tak ada masalah. So anda boleh buka berapa pun sebenarnya. Akaun trading sebenarnya, CDS satu je dengan bursa. Akaun trading anda boleh buka banyak dengan mana-mana broker. So anda dah ada 1, 2, anda boleh nak buka yang ketiga dengan UOB, tiada masalah. Anda boleh inform saya untuk saya bantu anda bagi proses membuka akaun, insyaAllah. Okay, so saya rasa sehingga sampai di sini saja sesi kita bagi hari ini untuk perkembangan semasa US stock market. Kita nantikan berapakah kadar interest rate yang terkini bagi Amerika Syarikat hari ini, insyaAllah kita nantikan. Dan hopefully ia adalah sesuatu yang baik untuk menghadapi ataupun mengatasi inflation, bukan saja di US tapi untuk global. Okay, so sehingga kita berjumpa lagi. Thank you so much kepada anda yang join, dan juga thank you so much kepada anda, jutaan terima kasih kepada yang dah share. Kita jumpa lagi, saya akhiri dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.